Kita tidak akan beri dataran merdeka. Saya dah beritahu Dato' Bandar. Memang kerajaan benarkan mereka untuk unjuk rasa. Tapi in a contained place. Dan dia juga kena buat apa ni application kepada pihak polis. Undang-undang telah pun diluluskan. Mereka pun di dalam parlimen. Mereka yang minta undang-undang ini. Tapi mereka tak pernah patuh undang-undang. Ini kerja gila. Pembangkang ni dia tak ada kerja. Dia jalan-jalan, cakap-cakap, fitnah-fitnah, bohong. Dia terpaksa buat kerana dia ada, saya nak, dia nak kata saya tuduh lah. Dia ada dia punya master overseas. They are puppet. The puppeteers is overseas. Kita dah beritahu, kalau dia minta, kita dah beritahu pihak polis, saya dah beritahu dengan CPO, Dato' Sri Muhammad Saleh, itu hari bila saya berjumpa task force, saya dah kata dengan dia, they have not applied. But they have applied, we will say no way for apa ni, dataran merdeka. We might consider, padang merbuk, we might consider.